Dah, tak jumpa lagi. Nyawa dia sikit dah tu. Awak tengok aku tembak dia dah. Apa tu? Kat mana? Mana tu? Langkah. Ofis kalau main tanda sakit tu, nyapa tu. Nak kau tengok dalam tanda time. Bagi kau orang sakit pula kan kau. Tengok ah. Tak nampak. Depan sikit je. Lagi sikit. Sikit-sikit sampai keluar. Lagi sikit. Tak nampak. Lagi sikit. Tengok belakang dulu. Abi termasuk sebelah. Termasuk sebelah. Tipu je. Awak. Dalam B. Ke atas. Dalam B. Dalam. Mission accomplished. Oh, line dia slow lah. Saya kat mana? Eh! Double kill! Mission accomplished! Batak boy! Stop. Pakai spektor. Lagi ni tu. Siapa? Kalau otak kau. Kau kepandu kan otak aku ni. Mission accomplished. Kira ada 4 orang. Seorang lah. Ultra kill. Oh, betul lah. Mana dia? Ada seorang lagi dalam tu. 3 orang lagi, 4 orang dalam tu ni. Dalam mana? Kat sini. Pada top. Rumah
Kau lah yang dapat. Grand kill. Mission accomplished. Take no prisoners. Apa tinggal dua orang, orang apa benda? Apa pergi lah serang. Dah cedera ni, tinggal seorang. Jom masuk tim sana, jom. Jom lah. Jom. Grenade! Tak ada auto team. Ah, boleh tak ada. Tak ada. Budak kat situ je. Lari dia. Apa yang mission nyawa dia tak tolak pun? Helmet dia. Oh. Mission fail. Okay. Kuat ni weh. Yang mana main? B. Okay. B. Aku atas lah macam biasa. B. Operation is a go. Headshot. Hi. Mission accomplished. Kau budak-budak mana api sisi sekarang? Rock and load. Mission accomplished. Ui, terangkat dia. Operation is a go. Aku dah mati dah. Okay, ada fish. Ada AG tu. A bomb has been planted. Dekat B lah, AG. Tangga, tangga. Okay. Tangga ada. Tangga, tangga. Hey, tak dah masuk ke apa? Kepala tu, sedih baik dia. Atas lagi, atas lagi.
lagi. Laju gila. Chow. Gempak ah. Nampak tu snack tu. Rock and load. Nyantai dengan kuat. Tak ada orang tu. Kenapa tau kamu eh? Double kill. Ultra kill. Ada. Ah, dia keluar. Proceed to Bravo. Okay. Grand kill. Sorang. A bomb has been planted. Ada keluar. Dia pergi depan kau. Haa, dia pergi depan. Mati dah. Massive kill. Kau tu bertingkap tu kan? Eh, dekat base orang, Double kill. Mission accomplished. Betul. Hai, dah ramai juga di sana habis mati. Operation is a go. Ini kat sini bau start CC. Top. Okay. Nah, biar. A bomb has been planted. Dekat top. Sofa. Mission accomplished. Apa benar ni aku guna mikir dulu lah. Apa kau? Go away. Ultra kill. Lajoy. Operation is a go. Fire in the hole.
Headshot. Double kill. Mission ultra kill. Mati tu. Oh, aku dah mati. Kena bom. Rock and load. Grenade. Grenade. Get the hole. Hey, dekat office orang. Yeah. Oh, jump. Oh yeah. Okay. Boleh tu. Parah. Nak punya manja lah tu. Ha? Nak punya manja lah tu. Hello? Mission failed. Oi. Ah. Ah, siapa tu? Aku. Wan. Siapa tu? Tidur lah. Ha? Apa? Yo. Hello. Double kill. Ultra kill. Grand kill. Fire in the hole. Fire in the hole. Massive kill. Where did you go? Siapa tu? Siapa tu? Hero. Mission accomplished. Hero mana? Operation is a go. Give me. Awesome.
Mana dia pergi dia ni? Top dia. Lupa dah tahu dia dah. Mission accomplished. Dia terkejut buruk kan. Hui, celaka. Ada lah ketunduk, selamat tu tau. Mesti dia terkejut. Haa, ya. Kill. Baby Shiro.